Salam sejahtera, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata laporan sebuah portal mengenai cadangan melantik beliau sebagai Perdana Menteri Interim adalah kabar angin yang ingin melaga-lagakan pihak kerajaan. Menurutnya, dalam perlembagaan persekutuan tiada istilah interim, Perdana Menteri Interim serta kerajaan interim. Malah, beliau tidak menolak kemungkinan ia sengaja diada-adakan untuk melaga-lagakan dan memecah belakan kerajaan sedia ada. Beliau mengulas laporan sebuah portal pada Sabtu yang mendakwa Ismail Sabri dikatakan mempunyai sokongan kuat termasuk daripada kalangan ahli kabinet untuk dilantik sebagai Perdana Menteri Interim dan rundingan mengenai perkara itu sedang berjalan di peringkat kepimpinan Perikatan Nasional.